Bang, nasi satu, makasih nih ya. Yes. Ini nasi minyak? Nasi minyak. Nasi minyak. Oke. Okay. Bang, cuma nak kuah campur kan? Kuah campur? Yes. Bagi panji ya. Okey, panji. Lauk apa mau, bang? Ayam bawang satu. Okey. Lagi? Bagi udang. Udang sikit. Udang. Okey, lagi? Sotong, bagi satu. Sotong satu. Okey, lagi? Lem seng satu. Okey, lem seng asin ya? Ha, boleh, boleh. Okey. Okey, apa? Bagi ikan satu. Okey. Ha, bagi ikan lagi? Ayam kicap bagi satu. Okay. Sekali asin? Sekali. Sekali, okey. Bagi penuh. Okey. Okey, bagi kubis sikit. Sikit. Okay.